Saya akan memastikan pelajar-pelajar saya tidak meniru pada peperiksaan UPSR kali ini. Dengan itu, saya telah mencipta satu alat baru yang tidak akan dapat memperalatkan saya. Cikgu, kenapa saya ambil peksa kena pakai kotak ni? Saya tidak akan benarkan awak meniru. Tapi macam mana saya nak fikir, cikgu? Saya memang tak nak awak berfikir. Saya tak nak awak berfikir di luar kotak. Fikir setakat apa yang ada dalam kotak tu je. Jawab. Jangan meniru. Tiru? Saya nak tiru apa je, cikgu? Saya kan seorang-seorang saja ambil peksa kat sini. Saya kan homeschool. Saya tak kira lah homeschool ke, at school ke. Ini undang-undang baru saya. Cepat jawab. Baik, cikgu. Puan Siti sedang memasukkan sesengkang buah rambutan ke dalam beg plastik. Boleh tak saya gunakan talian ayat? Awak pasti? Ya, cikgu. Awak diberikan 3 talian hayat dan awak telah menggunakan 2 daripadanya. Tinggal 1 sahaja lagi talian hayat. Saya nak telefon Puan Siti. Boleh saya benarkan? 2 minit bermula dari sekarang. Siti. Puan Siti tengah buat apa tu? Puan Siti sedang memasukkan apa? Setandang ke? Setangkai ke? Seikat ke? Sejambak? Cepat, Puan Siti. Masukkan apa? Puan Siti! Masa telah pun tamat. Tapi jawapan dia tak ada kat sini. Selalu Puan Siti ni tamak, dia terbakul.